لا سيم دوك لذيذ، او شيم سيم دوك لين اخلا تنه ده بس حبين بيهو يجي هذا ده بجر جم سيم سيم دوك لذيذ ده لو عم بيهو يجي كويلي ده ده سيم دوك لين Iwak paina, pai mak samping ni. Iwak paina pai ke samping. Terus dia hub laga. Pai ke jauh kawin. Ini nak pai mak samping. Pai ke samping ni, mesti ada buku pai lagi. Pai ke sokong ini ada, tunggu dia buku pom pai ni. Ada lagi, pai ke sok sok ada. Arriver, sir, kong ati chili powder is now say. Thank you so much, everybody. Thank you so much.